tunjuk ajar, tak ada mengkata laluan atau direction eh. So macam adik-adik ni degil bertuah lah dapat masuk camp macam ni. Jadi abang nak adik-adik ikut betul-betul latihan apa semua, sebab peluang ni kadang-kadang dia datang sekali seumur hidup. Macam abang pun dapat peluang untuk jadi ikut sama-sama dengan camp bakat ni, abang rasa sangat bertuah lah. Macam umpama orang kata dapat peluang sekali seumur hidup. Adik pun sama, apa nak apa yang julatih-julatih coach Datuk ajar dengar betul-betul kalau nak berjaya. Itu je. Okay, terima kasih. Sekarang saya bagi pada coach Rahman untuk memberi sedikit nasihat. Okay, apa nak bagi nasihat sikit ya. Yang penting ya, kalau abang dulu pun macam adik sama ya, pernah mengikuti camp seperti ini, dulu dipanggil camp bakat ya. Dari situ bila kita ada minat, minat satu benda ya, maksudnya badminton, so kita akan menimba ilmu ya, akan mencari ilmu sebab seberapa bagus yang boleh. Dan selepas itu daripada latihan yang kita telah ikuti, balik bila ilmu kita dah dapat, balik kita amalkan ya. Kita ikut tunjuk ajar daripada coach yang bagi, contohnya macam yang sekarang adik ni. Dan dari situ nanti bila adik dah amalkan, semua akan adik dapat ya. Dan benda tu adik teruskan ya. Dari situ nanti adik boleh tengok peningkatan adik daripada semasa daripada mewakili sekolah, daerah dan seterusnya. So yang penting apa-apa yang adik buat tu, minat paling penting. Kalau ada minat, tak payah disuruh, adik akan buat dulu. Dan seterusnya adik teruskanlah apa benda yang adik minat. Kalau contohnya badminton ni, adik teruskan. Jangan bagi abang yang paling penting tadilah, jangan malas. Dan disiplin itu penting. Disiplin itulah yang adik akan bertahan lama ya, daripada sekarang ni sampailah sampai bila-bila. So selain daripada tu tak ada apalah ya. Selain daripada tu, nanti besok kalau dah start mula latihan, kalau ada benda yang adik tak faham ya, dengar ya, ikut tanya. Sebab untungnya adik kat sini, contohnya macam di sini Datuk Mizrul sendiri datang ke sini mengajar adik, dan sebenarnya